Ramalan, Jumalan. Ini dari kan, kan? Abangnya Asia ni, Kristenga, dari Kristen. Mana itu Kristen? Dari Kristen. Abi ayam tu kan, main tu Kristenga. Asia sana tu, main Kristenga, pas macam, Kristen hilang tu, pura. Abang tu dia, agam kita ni, entah macam dari Kristen. Hilang tu dari kita, desa tu pun cari. Cari tu pasti dia pun tu boleh dia. Tapi lo dah cuba pasti kau tu. Hendiri ni, manci cerdik orang makan ni. Ah manci cerdik ni, kita betul orang ni. Ah amal lo tu, johar lo tu. Ah amal lo tu, manci lo tu. Ah amal cerdik orang ni, johar tu orang ni. Johar cerdik orang ni, johar cerdik orang ni. Johar cerdik orang ni.